Penubuhan Safety ini yang merupakan daripada idea daripada Datuk Seri Ahmad Faizal Zumu. Parlimen Tambur ni merupakan parlimen yang paling yang besarlah, penduduknya ramai. Jadi atas inisiatif tu, Datuk Seri Ahmad Faizal ni telah mengambil langkah yang bijak untuk menyediakan perkhidmatan ambulans ni untuk rakyat dia yang mengundi dia. Jadi untuk membalas balik tu, Datuk Ahmad Faizal ni telah menyediakan ambulans ni. Jadi di samping itu juga, Datuk Ahmad Faizal ni dia tak mengira bangsa. Maknanya kaum India, kaum Cina, kaum Melayu. Perkhidmatan ambulans ni terbuka kepada semua rakyat di Parlimen Tambun. Perkhidmatan ambulans ni dia lebih kepada golongan V40. Okey, jadi Datuk Seri Ahmad Faizal ni memang nampaklah kesusahan yang berlaku apabila seseorang itu nak memerlukan ambulans terpaksa menggunakan perkhidmatan luar. Cas dia agak tinggi. Jadi perkhidmatan ambulans yang disediakan oleh Datuk Seri Ahmad Faizal ni tanpa bayaran. Pergi dan balik untuk pesakit yang memerlukan seperti dialisis, discharge dan apa-apa jelah yang melibatkan kesihatan. Harapan saya pada kali ini PRU yang ke-15 ni, harapnya perkhidmatan ini dapat diteruskan sampai bila-bila. Jadi saya mengharaplah pada kali ini rakyat Tambun dapat meneruskan dan memberi kemenangan pada Datuk Seri Ahmad Faizal bagi kami meneruskan perkhidmatan ambulans ini untuk rakyat Parlimen Tambun.